Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu dengan saya Ustaz Hamdan bin Hamid dari SMK Darul Ihsan Selayang Baru. Pada hari ini kita akan mempelajari pelajaran hukum tajwid yaitu hukum mad silah, yang kedua maklazim lazim, mat lazim dan yang ketiga qolqolah. Ya, dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 4 bidang Al-Quran pelajaran yang ketiga buku teks boleh tengok pada muka surat 17 hingga 21 Okay, apakah yang pertama sekali kita tengok maksud mat silah apa dia mad silah ya mad silah ini ialah mad yang terdapat selepas ha dhamir yang berbaris kasrah atau berbaris dhammah okey apakah dia huruf mad tersebut ya Okay, huruf mat tersebut ialah huruf H ha, Iaitu huruf ni H ha, ni H Ya ha. Yeah. ha. Huruf matnya iaitu H ha, domen ni Berbaris kasrah Ya yeah. ha. Berbaris kasrah hi Kemudian dia ada huruf ya Ha inilah huruf matnya Ya ini Huruf mat Dia jadi hi jadi mat yang terdapat selepas ha dhamir ni ha dhamir hi huruf mat ni ialah huruf ya ni kepala huruf ya dia jadi ya kecil ni jadi hi kita baca dua harakat ha dhamir ni maksudnya kalau dalam bahasa Melayu nya Nye, ha, nya maksudnya nya eh ha, atau berbaris dhammah maksudnya huruf ha dhamir ha dhamir Kemudian tu ada huruf waw. Ha, ya. Eh? waw. Ha, ha, Jadi hu. Waw kecil eh. Waw kecil ni eh. Ha, jadi hu. Ha, jadi hi ataupun hu. Ha, itulah dinamakan sebagai maksilah. Ha, ha, Jadi nak ingat maksilah, kita kena ingat apa dia? Ha-domir. ha -domir. Ha, -domir. ha, itu adalah maksilah silah kalau dia ada bermula dengan ha gomir okey baik kita tengok mad silah ni dia terbahagi kepada dua yang pertama namanya mad silah qasirah ya mad silah qasirah apa dia mad silah qasirah ni mad silah qasirah ni ialah ya Hi tadi kita cakap hi hi ataupun hu ya, hi ataupun hu bertemu dengan selain daripada huruf hamzah hi ataupun hu bertemu dengan selain daripada huruf hamzah ha, itu makna mad silah qasirah Qasirah ni maksudnya pendek. Ha, ya. qasirah ni maksudnya pendek. Ya. Okey. Sebab tu kita tengok cara bacaan dia dua harakat. Ha, dibaca dua harakat. Ya. Contoh. Ya. contoh yang mudah kita tengok dalam ayatul kursi. Ya. okey. Ada kita tengok sini la ta Ta'khuduhu sinatun Kan? Okey Sini mana dia Ha domen Hu ni Hu ni kemudian tu ada dua kecil Kan? Jadi hu ni bertemu dengan huruf Sin Jadi huruf sin ni Selain daripada huruf Hamzah Maka dia dibaca berapa harakat? Dua harakat Hu ada Dua harakat saja la ta'khudhu hu sinatun ha, jadi macam tu eh? kita tengok contoh yang lain okay. Okay. ni pun sama juga hu bertemu dengan to eh? to ni selain daripada huruf hamzah jadi kita baca dia dua harokat innahu hu to ha, hu ni sini kita baca dia dua harokat Ni hukum dia apa ni? Maksillah Qasirah ha, Maksillah Qasirah ha, oh, eh? Okey, yang kedua kita tengok pula yang kedua namanya matsilah tawilah. Apa dia sekali lagi? Matsilah tawilah. Tawilah ni maksudnya panjang. Lawan bagi pendek tadi panjang. Ha, panjang. Eh, maksilah yang dari segi bahasa towilah ni panjang apa dia maksilah tawilah ini okey maksilah tawilah ni ialah hi hi kan tadi hi ataupun hu hi ataupun hu bertemu dengan huruf hamzah ha ingat eh ha, yang ini hi ataupun hu bertemu dengan huruf hamzah jadi dekat atas dia ni ada tanda panjang Ah, panjang macam tu. Ke atas huruf ya ini ada tanda panjang. Ke atas hu ni pun dia ada tanda panjang. eh, Ada tanda panjang. Ah, itu menunjukkan dia dibaca secara maksilah tawilah. Ah, berapa kadar bacaan dia? Ah, bacaan dia tentunya panjang daripada maksilah kosirah tu. Kita baca dia. Empat ataupun lima harokat. Empat. Ataupun lima harokat. Eh? Okey. Jadi, hi ataupun hu bertemu dengan huruf hamzah. Eh? Ha, jadi, atas ya itu ada tanda panjang. Atas wa ada tanda panjang. Berbeza dengan sebelah ni, dia tidak ada tanda panjang. Ha, itu kita nak membezakan antara maksilah tawilah dengan maksilah qasirah. Okey. Kita tengok contoh. Okay, contohnya dalam ayatul kursi juga. Ya. Yeah. Indahu illa. Ha ni sini. Nampak tu? Hu ada waw, kemudian tu ada tanda panjang kat atas waw tu. Ha, ini menunjukkan dia dibaca secara panjang berapa harakat? Empat ataupun lima harakat. Ha, eh? jangan baca dua harakat. Baca empat ataupun lima harakat indahu illa ha, hu tu panjang eh okay. contoh yang kedua juga dalam surah dalam ayatul kursi eh ha ya yeah. tengok sini tadi hu illa kan ni pula hi illa hi illa tengok ya kecil kan bentuk atas dia ada tanda panjang atas ya itu Okay, ini menunjukkan bacaan tersebut dibaca secara mad silah tawilah. Berapa harakan? Ya, empat atau lima harakat. Okey, contohnya, kita baca kat <tuh> sini. Min ilmihi illa. Ha, boleh empat ataupun lima harakat. Ha. Kan? boleh baca pan apa pendek dua harakat ha dia baca panjang min ilmihi illa dalam ayatul kursi ada dua ni kalimah ni dekat sini ada dua mad tawilah eh ha jadi ingat eh ha di ayatul kursi okey boleh okey habis ya eh, mad silah qasirah mad tawilah ok Baik. sekarang kita masuk pula yang seterusnya pelajaran yang kedua pula iaitu mat lazim lazim apa dia mat lazim ni ya mat lazim ni ialah maksud mat lazim iaitu huruf mat apakah dia huruf mat ya. Nak ingat dia, ingat ayu. Alif, ya, waw, ayu. Ataupun awi boleh juga. Kan? alif, waw, ya. Terpulang. Yang mudah ingat. Dia ada tiga saja huruf. Alif, ya, waw, ayu. Bertemu dengan huruf yang bertanda sukun. Ha, bertanda sukun ni maksudnya bertanda mati. Ya, dia bertemu dengan huruf tanda sukun. Huruf mat bertemu dengan huruf bertanda sukun ketika bacaan wasal, ketika bacaan sambung atau waqaf atau kita berhenti. Ya, ya, kita sambung atau kita berhenti ya. Huruf bertemu dengan huruf tanda sukun ya. ketika kita wasal, ketika kita sambung ataupun kita wa, waqafkan. Okay, itu itu adalah mat. ya. Itu adalah maklazim Kita tengok pula maklazim ni okay, Dia terbahagi kepada Maklazim kalimi Kalimah Kemudian tu Maklazim kalimi ni pula Ada satu lagi namanya ya, Dia terbahagi kepada dua pula Iaitu mukhafaf Maksudnya maklazim kalimi mukhafaf Mukhafaf ni dari segi bahasa Maksudnya ringan ringan. Dan yang kedua, mad lazim kalimi mutsaqqal. Mutsaqqal ni berat. Ni ringan, lawan dia berat. Mukhaffaf musaqqal. Ha, jadi mad lazim kalimi mukhaffaf pertama mad lazim kalimi mutsaqqal yang kedua. Okey. Kemudian mak lazim ni dia ada juga Ha, dia dibahagikan kepada maklazim harfi. Tadi kalimah-kalimah. Harfi ni huruf. Huruf. Ha? Ha, huruf. Huruf pun sama juga. Dia ada maklazim harfi muhafaf. Ha? Muhafaf yang ringan. Dan juga yang kedua. Maklazim harfi musaqol. Ha? Ha. Jadi ada berapa tu? Empat. Okay, ada empat. Mak lazim kalimi mus, mukhafaf. Mak lazim kalimi musaqal. Mak lazim harfi muhafaf. Dan mak lazim harfi musaqal. Okay. Seterusnya, cuba kita tengok yang pertama. dahulu. Namanya, mak lazim kalimi. Ha, mak lazim kalimi. Apa maksud mak lazim kalimi lazim kalimi ni ialah huruf mat. Ha, tadilah maksudnya huruf mat. Ayu bertemu dengan huruf bertanda sukun. Bertemu dengan huruf yang mati dalam satu kalimah. Ha, yang penting ialah kalimi. Itu maksudnya kalimah. Dalam satu kalimah. Eh? Okey, kalimah. Mat lazim kalimi ni dia terbahagi kepada dua tadi. Okay. yang pertama, mat lazim kalimi mukhafaf. Apakah dia mat lazim kalimi mukhafaf ni? Iaitu huruf mat, alif, ya, waw, ayu, bertemu dengan huruf sukun, huruf yang mati. Tidak bersyadah, tidak bersabdu, maksud syadahnya, dalam satu kalimah. Dan tidak dibaca secara idrom. Dia tak baca secara idrom. Tak ada idrom maksudnya. Ha, itu mukhafaf. Eh? Ha, okay. Contohnya. Al-ana. Maklazim ha, Mak lazim ni berapa harkat kita baca dia? Ha, ah, ya. Yeah. Dia dibaca enam harkat. Eh? enam harkat. Enam harkat. Sebutnya mak lazim, enam harakat terus. Jadi kat sini, Al al-ana. Ha, dia baca secara enam harakat. Tengok sini. Alif. Kan? Ha, nah, alif ni iaitu hurumat. Bertemu dengan sukun. Kat lam ni ada tanda sukun. Selepas dia, kat lam ni tidak ada tanda syaddah. Kemudian tu dia tidak ada idrom. Dan dia ni satu kalimah. Ha, jadi, ha, ingat ni. Kalimah ni iaitu kalimah al-ana. Ha, itu mat lazim. Kalimi mu khafa okey kita tengok pula mad lazim kalimi muthaqal eh okey apa dia mad lazim kalimi muthaqal huruf mad ayu tadi alif wau ya bertemu dengan huruf sukun bertemu dengan huruf yang mati bersyaddah ada perkataan apa syaddah syaddah ni maksudnya tashdid ada tashdid dalam satu kalimah dan dibaca secara idrom. Maknanya idrom ni maknanya memasukkan satu huruf ke dalam huruf yang lain. Ha, itu maksud idrom. Idrom ni maksudnya kita masukkan satu huruf ke dalam huruf yang lain. Ha, itu maksud idrom. Eh, ha, ha, dibaca secara id idrom. Contoh ha, dalam surah Al Fatihah. Okay, kalau kita tengok sini, okay, ni do ni kan? Ada alif. Ha, ini adalah huruf mat. Kemudian, selepas dia bertemu dengan huruf yang sukun, iaitu huruf lam ni, asal dia sukun. Kemudian tu dia ada tajdid. Ha, bila dia dimasukkan, diidromkan, dia ada tanda tajdid dekat sini. Kan? Ada tajdid kat atas lam ni. Ha, dibaca secara idrom. Ha, sebab apa? Diidromkan. Tadi ada tajdid. Ha, jadi, disitulah dinamakan ma'la'zim kalimi musaqol. Bacaannya berapa harga? Ya enam harakat. Ha, kalau sebut lazim ni, memang bacaan enam harakat. Okey, cuba kita bacakan. Waladzolin. Okey, ha, jadi dhol. Enam harakat. Boleh? Ha, jadi, nak beza yang ini ada tanda sukun. Ini tanda sukun ni kan? Yang sini ada tanda tashdid. Ha, mudahnya. Ya? Ha, kalau kalimah ni, ini ada tanda sukun. Yang ini ada tanda tashdid. Ada tanda panjang pula. Eh? Ha, okay. itulah dinamakan mad lazim kalimi musaqol. Baik, seterusnya kita tengok pula contoh yang lain. Eh? Ni sini okay, ada dua. Eh? ada dua mad lazim kalimi musaqol. Okey, ha. dekat sini ada dua yang apa? Pertama haju. pertama Juni ha. Jadi dia sebab dia dalam satu kalimah dia makan mat lazim kalimi musaqal. Okey contohnya cuba kita bacakan eh contoh tersebut. Atuhan yunni ha. dekat sini sebab dia ada tanda tasydid dekat nun ni jadi kita kena dengungkan dia ya, Nah, yang sini tidak ada apa bukan nun ya, Nah, kalau nun kita kena dengungkan dia bacaan sebab nun yang bertasydid hukumnya adalah wajib balghunnah atau wajibul ghunnah wajib didengungkan okey Okey, seterusnya. Mat lazim harfi. Ha, eh, maksud mat lazim harfi. Apakah dia mat lazim harfi? Mat lazim harfi ni ialah huruf mat. Apakah huruf mat? Ayu tadi saya sebut. Alif, ya, waw. Pada fawati, suar. Apa dia fawati huswa? Fawati huswa ialah huruf-huruf pembukaan di pembukaan surah. Huruf-huruf di pembukaan surah. Ya banyak kan huruf di pembukaan surah kan? Ha alif lam mim, sad, nun. Nah, itu semua tu adalah huruf mat. Ha, bila kita eja dia ada huruf mat dekat tengah dia. Bertemu dengan huruf sukun bila kita eja dia, ada huruf mat bertemu dengan huruf sukun yang ejaannya menjadi hukum mat asli. Ha, ya, ya. Jadi, ejaan jadi hukum mat, mat asli. Ya. Kita nampak eh, huruf tu, tapi bila kita keluarkan huruf tersebut, dia akan mengeluarkan hukum mat lazim harfi sama ada musaqal ataupun mukhaffaf eh ya? okey baik jom kita tengok mad lazim harfi ha ni pada huruf ha huruf pembukaan surah tadi kalimah tadi kan kalimi ini ada huruf pembukaan surah yang pertama mad lazim harfi mukhaffaf macam mana kita nak kenal dia huruf mad alif ya Wau, wow, Ayu, pada fawati huswar, pada huruf-huruf pe, pembukaan surah bertemu dengan huruf sukun. Dia bertemu dengan huruf sukun dan tidak dibaca secara idrom. Ha. Yang penting apa dia? Tidak ni tidak idrom. tidak idrom, tidak idrom, tidak dibaca secara idrom. Dia tak idrom. Dia tidak ada perkataan kalau kita eh uh, apa uh, sebut hukum dia tak ada idgham yeah? ha contoh so ha, tak ada bila kita eja sort ni ya yeah? ha, alif dal ha, dia tak ada huruf idrom dekat situ eh yeah? okey contoh lain Ain i n ha, Sini pun sama juga. Dia tidak ada hukum idrom. Ha, kalau kita ejekan dia. Ha, sini. AIN, Ain. Ain. Ya. Nun. Ain. Sin. Ya. Nun. Sin. Kof. Adifah. Kof. Kan? Ha, kemudian tu Ain Nun bertemu dengan Sin ha, Dia bukan Idrom Dia hukum Ikhfa ha, Jadi tidak ada Idrom situ Jadi semua ni Adalah hukum Mat lazim harfi mukhafaf Sod Mat lazim harfi mukhafaf Ain Sin Qaf ni pun Mat lazim harfi mukhafaf Okay Baik Seterusnya Mat lazim harfi musaqal Apakah dia mat lazim harfi musaqal? Mat lazim harfi musaqal ni iaitu huruf mat. Apa dia huruf mat? Ayu. Alif, ya, waw. Pada fawati huswar, pada huruf-huruf pembukaan surah, bertemu dengan huruf sukun, dibaca secara idrom. Ada perkataan apa? Idrom sini. Ha, ada idrom ni. Ni penting. Yang tadi tidak idrom. Yang sini idrom. Ha? Ha, kita idromkan. Okey, contohnya. Alif, lam, mim. Ha. Mana dia maklazim harfi musakol? Alif ke? Lam ke? Mim. Betul. Lam ni. Lam ini yang dinamakan maklazim harfi musaqqal alif alif huruf hijaiyah nah mim ni a, mim bukan mim ialah mad lazim harfi mukhaffaf jadi kat sini lam ni ya yeah? ha, macam mana ha, nanti kita tengok contoh dia supaya kita lebih faham lagi eh yeah? ha ni contoh yang lain wasi mananya Mat lazim harfi musaqqal ta ke sin ke mim ya sin ni sin sini eh sin, -ni. Ya. Ha. sin -ni yang di dinamakan Mat lazim harfi musaqqal kenapa sinnya sebab bila kita eja sin ya nun kan ya. ha. tengok ada huruf tak ada huruf mak dia ialah ya ni sin nun ni mati. Ah ha, kan ada bertemu apa tu bertemu dengan huruf sukun. Bertemu dengan huruf sin. Mim boleh jadi ada ya mim ya mim. Kan ya, nah, mim ya mim. Jadi mim nun bertemu dengan mim hukumnya idgham bi gunnah. Ha, jadi ada perkataan apa? Idgham jadi bila ada idgham sin inilah dinamakan sebagai mad lazim harfi musaqqal. Mim ni mim ni jadi mad lazim harfi mukhaffaf. Sebab lepas mim ni mim ni mati dia tak ada dah huruf selepas dia tak ada idgham. Ha ya ha, tak ada idgham. Ha, boleh? Okey kita tengok contoh dia. Ha ni sod tadi kan. Okey sod Ejaannya, sod alif dal. Tengok mana di huruf mat alif ni. Ha, ya, dia cakap huruf mat bertemu dengan huruf sukun. Huruf sukun ialah dal. Ha, jadi dia ni mat lazim harfi. Ya betul. Mukhafaf. Sebab sebab tak ada idrom. Lepas dia tak ada perkataan idrom. Ha, tak ada idrom. Dia jadi mukhafaf. Bacaan dia berapa harkat? Ya enam harakat. Kalau mak lazim memang enam harakat. Kita bagi contoh yang lain pula. Okey ni, okey alif lam mim tadi kan. Okey ejaan dia alif alif lam fa. Alif lam ejaan dia lam alif mim. Ya. Yeah? Mim ejaannya mim ya mim. Okey di sini kan kita tengok mana di huruf mat. Ha ni huruf mat ni, alif ni kan. Ha ni huruf alif. Mim ni mati. Jadi Huruf alif, hormat bertemu dengan sukun. Lam ni kan? Dia jadi sukun. Okey, lepas tu, dia... Kita tengok pula, mim bertemu dengan mim ni. Eh, ah, alif ni kita baca satu harkah. Ni enam harkah, ni enam harkah. Okey? Mim tu, kita tengok tu. ha, ah, ni. Mim bertemu dengan mim. Hukum dia apa dia? Di situ kita kena baca dengung dua harkah. Hukum dia... Idhram mislain sogit. Haa, ah, eh, idhram... Mim selain sorry ataupun idrom syafawi. Mim bertemu dengan mim. Idrom syafawi. Ada perkataan apa? Idrom. Jadi, bila ada perkataan idrom, lam ini kita namakan dia lazim harfi musaqol. Musaqol. Mim ni pula, lazim harfi mukhoffaf. Sebab lepas mim ni, dia tidak ada huruf yang idrom. Ha, jadi, jadi mukhaffaf Boleh? Yang musaqal, idrom. Mukhafaf, tak idrom. Jadi, bacaan dia ni, bila kita baca, saya baca perlahan, ya. Alif, laaam. Mm. Tutup mulut tu, dua harkat. Mim. Ha. Sini kan ada mim ni. Sebab dia dengung kan? Okey? cuba sekali lagi ya. Alif lam mim. Ha, jangan kita tak tak dengung eh ha, dekat antara mim dengan mim ini. Okey baik. Seterusnya ha, kita masuk yang terakhir hukum qalqalah. Hukum qalqalah eh. Apa ya qalqalah kol maksud qalqalah kol ha qalqalah kol ni iaitu bunyi lantunan melantun macam bola pingpong tu kita bunyi muk muk melantun ha bunyi dia tut ha melantun macam tu ketika menyebut huruf-huruf qalqalah -huruf kol ha bunyi lantunan bila kita sebut huruf-huruf qalqalah -huruf kol tersebut ya ha? Apakah huruf qalqalah kol ya. Eh, huruf Qalqalah kol ada berapa? Lima ha, Ingat tu lima Nak ingat dia macam mana? Ha. Ingat huruf ni Qu Boleh macam-macam kaedah ha, Boleh Kalau kita bariskan lah ha. Qu Qu Tu Tu Qutu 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 Di Qutu Di Ba Ju ha, Kita ingat Kultu di baju. Ha, kan, ha. Jadi hu huruf dia ada lima. Kultu di baju. Ha. tapi huruf ni dia kena kita matikan lah. Ha, mati atau dimatikan. Ha, nah, Jadi maksudnya ada huruf sebelum ni. Aqo. Ha, tu melantun. Aqo. Ad. Ab. Aj. -ja. Itu ha, melantun. Ha, tak boleh bunyi. Aqo. Ha, tak boleh. Ha, jadi hamas pula. Jadi kena melantun. Eh? Boleh ingat? Huruf Qalqala. Kol Qutu di baju. Ha, boleh. Baju da koto. Boleh juga Baju di toko. Boleh juga. Macam-macam. Ha, nah, ingat yang ni lah senang. Ha, nah. Okey, kita tengok. Qalqala kol ni. Dia terbahagi kepada berapa? Ha, Qalqala kol surah pertama. Yang kedua qalqalah kubra sugro ni kecil kubra ni besar ada satu lagi nama qalqalah apa dia akbar ha, lebih besar kan ha, nah. Allahu akbar Allah Maha besar kan jadi akbar tu iaitu besar lebih besar kecil besar lebih besar kita tengok qalqalah yang pertama Qalqalah sughra. Apa dia qalqalah sughra tu? Qalqalah sughra maksudnya ialah huruf qalqalah yang sukun. Huruf qol qalqalah tadi ada lima tadi kan? Yang sukun yang mati dia berada pada pertengahan atau hujung kalimah ketika bacaan secara wasol. Kita baca sambung dia. Ha, kalau kita baca sambung itu maksudnya qalqalah sughra. Ya. Yeah. Ha. Cara bacaan dia macam mana cara bacaannya bunyi lantunan yang rendah ketika menyebut huruf qalqalah yang berbaris sukun. Ha kita bunyi lantunan tersebut lantunan tu bunyinya rendah saja. Okey ha kita tengok contoh dia. Ha ni. Sanuq riu sanuq. Ha nah. Tak boleh sanuq. Ha macam tu tu kuat kan. Ha, jadi Sanuqari'uka aka tansa. Ha, nuqa. nuqa. Ha, ha, ha jadi itu adalah qalqalah kol su surah. ha, ha. Okay. kita tengok pula yang kedua namanya iaitu qalqalah kol kubra qalqalah kol yang besar apakah dia qalqalah kol kubra ni maksudnya ialah huruf qalqalah kol qutu di baju tadi yang sukun Sukun. Atau sukun mendatang. Di asal dia, dia tak sukun. Dia tak mati. Sukun ni maksudnya mati. Dia tak mati. Tetapi, sebab kita uh, baca waqaf dia jadi mati. Maksudnya dimatikan. Berada pada hujung kalimah ketika bacaan waqaf Maksud waqaf ni, maksudnya kita baca dia berhenti. Ya, kita berhentikan dia. Cara bacaannya bunyi lantunan kuat. kuat bunyi lantunan dia. Ketika menyebut huruf qalqalah ketika waqaf. Ha bunyi dia ku kuat. Contoh Thamaniya hijaja. Hijaja. ha hijj jadi dia baca kuat. Kan asal dia ni Hijajin ha, kan? Jin dia ada baris Tetapi sebab wakaf Itulah dinamakan sukun mendatang Sukun kita Sukunkan kita, dia Kita matikan jadi Hijajaj ha, Kita matikan dia Okay Boleh bezakan tadi Kol-kolah dengan kol-kolah kubrah InsyaAllah eh? Uh, okay, kita teruskan. Uh, kolkolah akbar. Hmm, apakah dia kolkolah akbar? Hmm, hmm. Kolkolah akbar ni iaitu maksudnya iaitu huruf kolkolah yang syaddah. Uh, ada perkataan apa? Syaddah. Apa syaddah ni? Bertasdik. Yang tadi tak ada tasdik tadi. Yang kol-kolah kubra tadi. Yang ini, Akbar ni dia ada syaddah, dia ada tajdid pada hujung kalimah ketika bacaan secara waqaf. Ketika bacaan secara berhenti. Dia ada syaddah. Ha? Ha. Beza dia dengan kubra tadi, yang ini ada syaddah. Ha? ha? Bagaimana cara bacaan dia bunyi lantunan lebih kuat lagi ketika menyebut huruf qalqalah ketika waqaf tersebut. Ketika kita berhenti tu bunyi dia kuat. Okey, contohnya ha ni. jidala fil hajj. Nampak ni, ada sabdu sini kan? Ha, dia ada sabdu sini. Ha hajj. Hajj. Ha, ha, -ha. ha, jadi kita baca dia bunyi dia kuat sedikit. Ya, ha, bunyi dia kuat sedikit. Okey? Begitu juga dengan li -haq lil haq q. Lil haq q. Ha jadi kita lantunkan dia lebih kuat ketika qalqalah ak akbar. Baik, insya-Allah jumpa lagi. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, share, dan jangan lupa juga tekan loceng untuk mendapatkan update terkini video-video yang akan dikeluarkan nanti. Jadi, jumpa lagi seakhiri dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.